KPM. Saja ku cari damai di sini. Ku cari damai di sini. Di tanah subur, makmur dan merdeka. yang menyilau dan merdeka antara realiti dan mimpi. Membebat perasaan kehidupan. Dengan sejarah persaudaraan, mengikat naluri kemanusiaan. Ku cari damai di sini. Cinta dan jati diri. Bersemarak di laman sukma dengan kasih sayang. Bersemadi di naluri. Di sini damainya badai. Moga gemilang sepanjang zaman. Menjadi catatan sejarah kebanggaan. Untuk generasi masa depan. Nukilan. Borhan Muhammad Zin dan Muhammad Salih Rahmat. kembali dalam platform menyampaikan pelbagai ilmu pengetahuan yang bermanfaat dan juga pembelajaran yang menyeronokkan. Ini dia Didik TV KPM. Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada semua penonton-penonton setia Didik TV KPM. Terutamanya murid-murid yang pastinya inginkan pembelajaran dan juga ilmu pengetahuan yang bermanfaat. Ah nampaknya hari ini kita akan berkongsi satu lagi mata pelajaran dalam segmen teras ini di mana kita akan memfokus terhadap pendidikan moral nampak tak tadi bagaimana bersemangatnya cikgu ataupun guru penyampai kita pada hari ini yang akan mengajar adik-adik dalam pendidikan moral hari ini bagaimana mendeklamasikan sebuah puisi ini dia saya nak alu-alukan kehadiran cikgu Ahmad Hawari Hasin guru pendidikan moral Sekolah Menengah Kebangsaan Methodist Sungai Siput Perak apa khabar cikgu? Khabar baik. Hai Rina, apa khabar? Sihat. sarapan Alhamdulillah. tadi? Alhamdulillah seronok dengar bila cikgu menyampaikan uh, puisi tadi rasa betul-betul kita dah tak sabar nak meraihkan uh, bulan kebangsaan kita pun berada dalam bulan kebangsaan yeah. ini jadi kita perlu semarakkanlah rasa kecintaan terhadap negara. Betul tak cikgu? Ya yeah, betul. Okey cikgu um, boleh uh, kita teruskan untuk pembelajaran hari ini boleh. pastinya kita nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan mata pelajaran ataupun topik yang akan uh, cikgu mulakan sekejap lagi tapi sebelum tu seperti biasa kita nak mematuhi SOP yang sudah pun kita amalkan yang menjadi rutin dalam hidup kita. Saya nak mulakan dengan cikgu Hawari terlebih dahulu untuk mensanitasi tangan silakan cikgu dan pastinya untuk mereka kalau nak keluar rumah anda perlu memakai pelitup muka pastikan sentiasa mencuci tangan walaupun hanya berada di rumah dan kalau keluar tu bawa gel pembasmi kuman sanitasikan tangan anda sekerap mungkin dan perlu ada penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter bila berdepan dengan mana-mana individu. Okey, cikgu, sebelum kita nak berkongsi lebih lanjut berkenaan dengan topik hari ini, rasa lebih meriah kalau pembelajaran ini kita sertakan dengan murid-murid. Betul tak, cikgu? Betul. Okeylah, uh, saya nak perkenalkan murid-murid cikgu yang akan bersama kita Untuk pembelajaran hari ini Ini dia, kita tampilkan murid-murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Meta Sungai Siput Perak Yang pertama, kita ada adik Chia Feng Min Hai adik Chia, boleh kenalkan diri Hai semua, selamat sejahtera Kak Rina dan Cikgu Hawari Nama saya Chia Feng Min dan nama panggilan saya Chia saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor Wow, cita-cita nak jadi doktor ya Chia Mudah-mudahan dapat direalisasikan Okey, belajar bersungguh-sungguh Yang seterusnya kita ada Adik Kasturi Hai Adik Hai dan salam sejahtera semua Nama saya Kasturi Puspanaden. Boleh panggil saya Kasturi Dan cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang doktor Wow, kita ada dua doktor di sini ya. Bakal doktor ya, cikgu. Ya. Hebatlah anak murid cikgu ni. Yang seterusnya kita ada adik Shar Vision. Hai, selamat sejahtera semua. Saya Shar Vision, anak lelaki M Gopal. Nama panggilan saya Shar Vision dan saya bercita-cita untuk menjadi juruterbang. Juru terbang. Wow, hebat-hebatlah adik-adik ini. Okey, yang seterusnya kita ada adik Trisha. Hai semua, selamat sejahtera Kak Rina dan Cikgu Hawari. Nama saya Trisha, anak perempuan kumaran. Nama panggilan Trisha. Saya bercita-cita untuk menjadi sebagai seorang pakar endokrin. Oh. Terima kasih. Hebatlah semua cikgu. Ya. Yang seterusnya kita ada adik Hega Nathan. Kenalkan diri adik. Hai dan selamat sejahtera semua. Uh -huh. Dan kepada Kak Rina dan Cikgu Hawari. Nama saya Higinaden Analagi K7. Nama panggilan saya ialah Hega. Dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera awam profesional. Terima hmm. kasih. Semoga jadi kenyataan. Okey, yang terusnya. Uh, maaflah kalau kakak tak pandai sebut nama adik. Adik Shina ke Shauna. Sila kenalkan diri. Hai semua. Uh, hai kakak uh, Rina. Ya, ya. Nama saya Shina Rajendran. Boleh panggil saya Shina. Dan juru, uh, dan Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang pakar bedah. Wow, semua anak-anak murid Cikgu Hawari ini memang hebat. Okeylah. Adik-adik, murid-murid semua yang walaupun berada dalam talian kita nak berfokus fokus kejap lagi dalam pembelajaran hari ini termasuklah adik-adik yang berada di rumah. Cikgu Hawari, ya. okay. untuk mata pelajaran pendidikan moral hari ini apakah topik yang dipilih untuk kita sama-sama belajar selama satu jam ini? Okey, a uh, murid-murid cikgu dan kepada Rina, uh -huh. pada hari ini kita akan memfokuskan kepada unit tiga, Nilai kerohanian membentuk individu bermoral. Kemudian kita akan mendalami topik ini di mana kamu akan mengetahui cara-cara untuk meningkatkan nilai kerohanian Kemudian bagaimana pentingnya nilai kerohanian dalam kehidupan Kemudian kamu juga akan mengetahui implikasi sekiranya nilai kerohanian tidak diamalkan dalam kehidupan harian Itulah dia topik yang saya ingin pastikan murid-murid saya perolehi dan Rina kita sama-sama belajar mengenai perkara itu pada hari ini. Boleh cikgu, saya pun bersemangat dan teruja nak teruskan pembelajaran ini. Pastinya murid-murid di rumah pun dah tak sabar. Tapi kan cikgu, ada persoalan saya nak Boleh ajukan silakan. kepada cikgu. Ya. Dalam tempoh satu jam ini, apa, apakah agaknya capaian yang bakal murid-murid... ...perolehi daripada pembelajaran hari ini? Okey, secara umumnya, saya ingin murid-murid saya mengetahui... ...nilai kerohanian akan dapat membentuk dirinya... ...menjadi insan yang bermoral dalam kehidupan harian. Mm -hmm. Dan murid saya juga mesti mengetahui... ...perkara-perkara yang benar dalam kehidupannya... ...yang patut dia lalui dan patut dia hindari dalam kehidupan. Kemudian, mm -hmm. perkara yang ingin saya tekankan di sini ialah... ...murid-murid saya akhirnya akan mengetahui bahawa nilai kerohanian akan menjadi tunjang pegangan dalam kehidupannya walau apa sahaja dilakukan itu yang ingin saya harapkan dalam pembelajaran pada hari ini terhadap murid-murid saya pada Wah. hari ini banyak capaian yang bakal diperolehi bukan sahaja murid-murid secara dalam talian tetapi juga adik-adik kita yang menonton ketika ini di rumah. Sekejap lagi kita akan kembali untuk mulakan kelas kita bersedia dengan setiap peralatan untuk kita belajar sekejap lagi. Kita nak berehat seketika kembali nanti dalam Teras Didik TV KPM. pengalaman nilai kerohanian menjadikan hidup saya lebih harmoni dan sejahtera. Dan saya dapat mengelakkan diri saya daripada melakukan perkara yang akan mencemarkan maruah diri saya dan keluarga saya. Selain itu, nilai kerohanian juga menjadikan saya seorang yang bermoral kerana ia membentuk insan yang berkeperibadian dia. Tambahan pula, nilai tersebut menjadikan saya seorang yang berfikiran nasional Unit 3 tingkatan 5 iaitu kerohanian membentuk individu bermoral dapat meningkatkan nilai kerohanian saya dengan menjaga kehubungan baik sesama manusia, bersikap baik terhadap ibu bapa dan menjaga keseimbangan flora dan fauna. Saya dapat menyayang diri, bersikap adil dan sebagainya. Nilai kerohanian agak penting untuk menjadi suri teladan, melahirkan individu yang berfikiran rasional dan sebagainya. Olehnya, kita perlu mengamalkan nilai kerohanian dalam kehidupan seharian. Kita sebagai warga negara Malaysia yang mementingkan keharmonian haruslah mempraktikan nilai kerohanian yang merangkumi tiga elemen utama iaitu kebenaran, kedamaian dan kasih sayang dalam kehidupan seharian. Pengamalan nilai kerohanian menjadikan saya seorang individu yang yang mengutamakan keamanan sejagat. Okey, mari semua rakan-rakan dan juga adik-adik yang menonton ketika ini untuk kita teruskan pembelajaran kita dalam mata pelajaran pendidikan moral. Topik yang dipilih oleh Cikgu Hawari hari ini berkenaan dengan kerohanian membentuk individu bermoral. Cikgu. Ya. Okey, hmm. menyentuh tentang topik ini, apakah sebenarnya cadangan nilai yang boleh kita kaitkan dengan topik pada hari ini? Okey, okay, Rina. Mm -hmm. Pada hari ini saya akan memfokuskan kepada lima nilai utama. Mari okay. kita saksikan slide yang saya sediakan ini. Okey. Yang pertama uh -huh. adalah kepercayaan kepada Tuhan. Yang kedua uh -huh. kasih sayang. Okey. Yang ketiga bertanggungjawab. Yang keempat baik hati. Dan yang kelima hormat. Namun nilai-nilai lain juga masih boleh diterapkan dalam unit ini. Namun okay. saya akan memastikan uh -huh. murid saya memahami aspek penggunaan nilai ini dalam kehidupan harian. Sebelum itu, okay. saya ada sesuatu yang saya ingin tunjukkan kepada Rina. Oh, kepada saya, cikgu? Ya. Boleh. Apa? Jauh abadnya. saya bawakan ini. Dari Perak, ya? Ya, dari Perak. <laughs> apa rasa Rina? Apa ini sebenarnya? Apa ini? Ah, berbentuk ini? merah. Bentuknya seperti uh, kalau digandakan akan membentuk hati, cikgu. Hampir-hampir. Cuba lagi. Hmm, jantung. Hmm, apa rasa dalam ni ada apa Rina? Dalam ni selalu dalam hati ada taman. Tak tahulah cikgu. Itulah orang Ya tepat orang sekali kata. Rina. Eh, betul ada ke? taman. Wah, wow, cantiknya taman siap dengan bunga-bunga ha, ada burung, bunga. ada bunga-bunga. Okay. Sebenarnya uh -huh. ini yang akan saya tekankan juga okay. dalam nilai kerohanian yang kita akan belajar pada hari ini. Oh, okay. okey. Ada kebenaran, kedamaian dan kasih sayang Apakah itu? Kita akan saksikan sebentar lagi Okey, Cikgu Nampaknya banyak perkara yang kita nak kongsikan dengan murid-murid yeah. Kita nak mulakan uh, dengan yang pertama dulu, Cikgu Menyentuh tentang konsep, betul? Ya yeah. Silakan, Cikgu Okey Maaf ya, saya tekan pula benda itu ke belakang Okey Okey uh... Perkara pertama dalam konsep ini, murid-murid saya sekalian dengar yang leluk. Pada hari ini, kita akan mengetahui bahawa nilai kerohanian amat penting dan menjadi asas dalam kehidupan harian. Nilai kerohanian tidak boleh lari jauh daripada amalan kita seharian. Kemudian, murid saya juga mesti mengetahui nilai kerohanian ini sebenarnya akan berjaya membentuk... ...individu yang bermoral. Uh -huh. Di mana murid saya mesti mengetahui... ...apa yang telah cikgu tunjukkan pada Kak Rina tadi. Yeah. Iaitu dalam hati ini. Okay? Dalam hati ini, ya, uh -huh. bukan dalam hati Kak Rina tahu. Dalam hati di sini. Okay? Iaitu elemen kerohanian yang penting. Uh -huh. Kerohanian tidak boleh dipisahkan dengan tiga elemen utama ini. yaitu uh -huh. yang pertama, uh -huh. kebenaran. Yang kedua, kedamaian. Okey. Yang ketiga ialah kasih sayang. Seterusnya, murid-murid saya mungkin akan tertanya-tanya, "Cikgu, apa itu kebenaran? Apakah itu kedamaian? Apakah itu kasih sayang?" Mari kita saksikan yang cikgu sediakan. Elemen kerohanian amat menekankan aspek-aspek ini kerana yang pertama, maaf. Yang pertama kebenaran, kedamaian dan kasih sayang Tiga elemen tadi yang cikgu terangkan kepada kamu semua Yang pertama kebenaran Kebenaran ini bermaksud Murid-murid cikgu nanti Kamu mesti mengawalkan dalam hidup kamu nanti Dalam hidup keharian harian kamu Rina Iaitu berfikiran positif Dengan nilai kerohanian Kamu mesti sentiasa berfikiran positif Tidak ada ruang untuk berfikiran negatif sekiranya negatif itu hadir, mm -hmm. bentingkan dengan pemikiran positif. Kedua, berani kerana benar. Yang ketiga, tindakan yang wajar. Yang keempat, jujur apa apabila berkomunikasi. Ketiga-tiga perkara ini kalau kamu perhatikan adalah berkaitan dengan kebenaran. Tiada ruang untuk berlakunya pendustaan. Sarvision, saya nak minta kerjasama Fasar untuk cikgu boleh? Ya. Yeah. Dah bersedia, Adik? Boleh, deh. Cikgu. Saravishan boleh bacakan untuk Cikgu bahagian tengah kedamaian ini dengan jelas? Boleh, Cikgu. Teruskan. Ketenangan kehidupan, utamakan perpaduan, hargai makhluk lain, berkongsi rezeki. Hmm. Okey. Kalau kamu perhatikan di sini, Saravishan dan pelajar-pelajar lain, Hegan saya tak sebut nama lagi, Shina, Kasturi, Tricia, serta Chia. Hari ini semua bersemangat. Kedamaian. Dengan belajar nilai kerohanian ini, kamu akan pasti mengetahui kedamaian itu akan hadir dalam diri kamu kerana kamu telah pun melaksanakan kebenaran. Orang yang sentiasa benar, dia akan merasa damai dalam kehidupannya. Hmm. Dia tidak akan merasa seperti gundah gulana dalam hidup Rina eh? sebab dia mengamalkan nilai kerohanian. Hmm. Kemudian aspek yang ketiga mengenai kasih sayang. Ya. Aspek ini akan lahir setelah kamu tahu kehidupan kamu itu benar. Kamu dah tahu kamu telah pun bahagia dengan kedamaian. Maka akan lahirlah kasih sayang. Di mana ini menyentuh tentang dimensi perlakuan. Untuk Pertama Rina, uh -huh. dalam pembelajaran KSSM yang baru ini, amat ditekankan tentang dimensi moral. Ada tiga perkara. Okay. Yang pertama uh -huh. adalah berkaitan dengan penakulan moral. Penakulan moral tadi saya telah bacakan kepada mereka. ...kemudian penakulan emosi. Apakah perasaan mereka apabila mengamalkan perkara ini? Terasa kedamaian, terasa benar. Itu semua penakulan beraspek aspek perasaan. Faham. Kemudian aspek yang ketiga, kasih sayang. Yang lahir secara tindakan. Apabila perkara ini ada, dia pasti melakukan perkara-perkara yang baik. Tiada ruang untuk melakukan kesalahan. Mm -hmm. Seterusnya, Rina, kita ke kita kembali kepada slide seterusnya... ...yang saya sediakan mm -hmm. iaitu mengenai tujuh ciri individu yang mempunyai nilai kerohanian. Untuk yang ini, Rina, ya. bolehkah kita minta bantuan Chia untuk bacakan? Boleh, tak ada masalah. Chia, boleh bantu untuk bacakan? Boleh. Silakan. Rina, enam ciri individu yang mempunyai nilai kerohanian. Yang pertama, adil membuat keputusan. Yang kedua, teguh ajaran agama dan kepercayaan. Uh -huh. Ketiga, Jujur dengan diri dan orang lain. Yang keempat, sayangi diri. Yang kelima, bersyukur dengan kehidupan. Uh -huh. Yang ketujuh, saling menghormati. Yang kelapan, berani menegakkan kebenaran. Hmm. Okay. Terima kasih Cia, bantu cikgu bacakan slide uh -huh. dan kepada murid-murid lain tadi ya. Jadi terdapat tujuh ciri individu yang nilai kerohanian. Semua ciri ini ada pada kamu bukan? Betul? Kalau betul, sila lambai pada cikgu. Ah, cuba tambah tam sikit. Tambah, tambah sikit. Okey, betul. Okey, <laughs> maksudnya walaupun kamu tunjukkan lima jari, sebenarnya kamu memerlukan tujuh ciri individu yang mempunyai nilai kerohanian dalam hidup kamu. Yang hmm. itu yang pertama tadi telah pun saya bacakan, saling menghormati tindakan kita, mestilah menghormati orang lebih tua, yeah. dengan rakan sebaya, mm -hmm. dengan masyarakat kemudian kita berani menegakkan kebenaran maksudnya di sini untuk pertama Rina yeah. Hegnathan ini adalah salah seorang ketua murid di sekolah saya wow hebat dan Hegnathan ini saya pasti menjalankan tugas dengan sangat tulus mm -hmm. kerana sering melaporkan kejadian-kejadian yang melibatkan sahabatnya sendiri oh. maksudnya dia menegakkan kebenaran di situ okay. dia menjalankan fungsi nilai kerohaniannya mm -hmm. kemudian adil membuat keputusan Adil membuat keputusan ini dalam kehidupan kita, kita perlu membuat beberapa keputusan yang mungkin akan menyebabkan kita kecewa. Namun kita mesti memastikan tindakan itu adil yeah. untuk diri kita dan juga diri orang lain. Mm -hmm. Kerana nilai kerohanian menyatakan tentang apa tadi kebenaran. Ingat, mm -hmm. kemudian teguh ajaran agama dan kepercayaan. Yang ini mestilah menjadi fokus utama. Ajaran agama menjadi jambatan untuk kita memenuhi nilai kerohanian yang lebih kukuh, lebih padu dalam kehidupan harian kita. Seterusnya, jujur dengan diri dan orang lain. Jangan kita sesekali merasakan bahawa mulut kita berbicara lain, hati kita berfikir lain, tindakan kita melakukan benda yang lain. Maksudnya di sini, jujur dengan diri dengan orang lain maksudnya, apa yang difikirkan itu mesti baik, ...dan akan lahir sebagai perlakuan yang baik. Itu maksudnya di sini. Aha. Dan kita perlu jujur dalam apa sahaja kejadian dalam hidup kita... Uh -huh. ...walaupun perkara itu akan menyebabkan kita diberikan denda, Rina. Contohnya, yeah. dia mesti mengaku kesilapannya... Uh -huh. ...dan mesti jujur dengan orang lain. Kemudian, sayangi diri sendiri. Yeah. Orang yang menyayangi diri sendiri... ...pasti tidak akan memastikan diri dia terlibat dengan perkara-perkara yang tidak baik. Mesti menjaga dirinya daripada terjebak dengan perkara lain... Betul ke cakap cikgu ni uh, a Betul cikgu. Okey, good. Kemudian yang terakhir sekali bersyukur dengan kehidupan. Ini juga adalah satu elemen bersyukur. Bila Rina kita berasa yeah. bersyukur dan murid-murid cikgu sentiasa bersyukur, kita akan merasakan segalanya cukup untuk kita tanpa kita perlu membandingkan dengan orang lain. Kerana okay. kita tahu itu sajalah hak yang kita ada mm -hmm. tanpa kita mengambil hak orang lain. Seterusnya Rina, kita akan pergi kepada slide seterusnya mm -hmm. iaitu keistimewaan individu yang memiliki ciri-ciri nilai kerohanian. Yang ini saya pecahkan untuk pemahaman murid-murid saya untuk fokuskan kepada diri, keluarga dan masyarakat. Yeah. Okey, yang pertama ialah aspek diri. Yang ini individu akan sentiasa ingat bahawa setiap pemikiran dan perlakuannya dilihat oleh Tuhan. Sekiranya kita melakukan sesuatu, kita tahu bahawa Tuhan sedang melihat kita. Pasti kita tidak akan melakukan perkara yang tidak baik, Rina. Betul. Dan murid-murid cikgu, ya? kemudian hmm. oleh sebab demikian, setiap individu pasti akan mematuhi amalan dan kepercayaan yang disuruh oleh agama. Tidak akan membelakangkan ajaran agama dalam sebarang tindakan kita dalam kehidupan harian. Hmm. Seterusnya, dalam aspek keluarga, okay. seterusnya nilai kerohanian akan membantu kita menjaga nama baik keluarga. Dengan tidak melakukan atau terlibat dengan perkara-perkara yang negatif yang boleh menyatukan maruah keluarga seterusnya menjaga hubungan sesama anggota keluarga dengan menyelesaikan masalah tanpa pertelingkahan dengan nilai kerohanian walaupun keluarga bermasalah kita cuba menyelesaikan masalah tersebut dengan tenang tanpa ada perbalahan kemudian seterusnya yang terakhir ialah di sini untuk bahagian ini aspek masyarakat kita mm -hmm. mengutamakan perpaduan dalam kehidupan bermasyarakat bertolak angsur dalam apa jua situasi berganding bahu menyelesaikan sebarang isu tanpa perselisihan faham di sini bermaksud kita masyarakat di Malaysia adalah masyarakat paling unik yang majmuk. Maksudnya kita menyelesaikan suatu isu tu secara duduk semeja tanpa kita menyalahkan sesiapa. Penyelesaian itu kita gunakan dengan izin iaitu kita gunakan situasi win-win situation tanpa kita menafikan hak orang lain. Okey, baik. Demikianlah Cikgu. sedikit penerangan saya tentang bahagian pertama ini. Ada ni. tiga aspek utama yang memperlihatkan tentang keistimewaan ciri-ciri tersebut. Selepas ini cikgu, kita akan memberi fokus terhadap cara meningkatkan nilai kerohanian. Ya. Boleh cikgu? Ya. Tapi kita nak berehat sekejap sahaja. Okey, boleh. Okey, murid-murid secara dalam talian, kita nak berehat sekejap. Sekembali nanti, kita akan memberi fokus terhadap cara untuk meningkatkan nilai kerohanian di Teras Didik TV KPM. TV KPM Didik TV KPM Kami dalam Teras Didik TV KPM Kita nak teruskan kepada Kelas kita hari ini bersama dengan Cikgu Hawari Okey Cikgu ya. Tadi soalan saya bagaimana cara Untuk kita ya. meningkatkan nilai kerohanian Boleh Rina Okey bagaimanakah cara untuk meningkatkan Nilai kerohanian ya yang pertama Mengamalkan tuturan agama ...atau kepercayaan dalam kehidupan seharian. Itu mm -hmm. tadi saya telah jelaskan kepada murid saya tadi. Yeah. Kemudian menjaga hubungan baik sesama manusia... ...yang kita terima ke pelbagai kaum tadi. Mm -hmm. Yang ketiga ialah menjaga kesimbangan flora dan fauna. Yang ini ialah... Cara untuk meningkatkan, jangan buang sampah merata-rata, mm -hmm. jangan membakar sampah, jangan mengotorkan sungai, jangan tebang pokok sesuka hati. Itu semua terkandung dalam keseimbangan fauna fauna yang mengatakan tentang nilai kerohanian. Kasih sayang kita bukan sama manusia saja, tapi kepada alam sekitar juga. Yang keempat ialah mengamalkan nilai kerohanian dalam kehidupan. Mesti diamalkan. Tahu sahaja tidak guna, tapi mesti diamalkan dalam kehidupan seharian. Yes. Kemudian, menjaga akhlak dengan ibu bapa. Ini asas. Menjaga akhlak dengan ibu bapa, syurga akan menanti kita... ...di mana ini berada seiring dengan nilai kerohanian. Kemudian, melakukan aktiviti yang berfaedah. Di sini bermaksud, cara-cara untuk meningkatkan kerohanian... -kerohanian ...ialah laksanakan perkara-perkara yang baik. Jangan terlibat dengan kejayaan sosial vandalism dan sebagainya. Seterusnya Rina, uh -huh. Saya akan pergi kepada slide seterusnya okay. iaitu kita akan berceritakan tentang kepentingan nilai kerohanian. Silakan. Boleh? Boleh. Okey. Kepentingan nilai kerohanian dalam bentuk individu bermoral ialah pertama, membentuk kepribadian mulia. Orang yang mengamalkan nilai kerohanian pasti akan menyerlahkan pribadi yang sangat mulia, senang mata memandang. Kedua, yang ketiga, yang kedua ialah ...menjauhi larangan agama dan kepercayaan. Di yeah. sini kita tahu perkara yang baik... ...perkara yang benar, perkara yang buruk... ...untuk kita laksanakan. Jadi so, kita mesti jauhkan diri kita. Kemudian adalah berkaitan dengan... ...melahirkan individu berfikiran rasional. Dengan mengamalkan nilai kerohanian... ...murid-murid saya saya harapkan... ...akan menjadi orang yang berfikiran rasional. Tahu membezakan yang mana benar... ...yang mana tidak... ...yang mana baik ataupun yang mana buruk. Mm -hmm. Seterusnya murid-murid saya juga perlu mengetahui kepentingannya dan menjadi suri teladan. Kita akan menjadi panduan kepada orang lain dalam aspek diri tingkah laku terutamanya orang akan melihat contohnya lah contoh sekiranya Syari Vision adalah di antara pelajar yang menilai kronian tinggi Hegenagan akan mengikuti segala perlakuannya. Begitulah kepengaruhan nilai kerohanian di sini. Dan seterusnya, Rina, ya. kita kembali kepada kenapa nilai kerohanian ini penting dalam kehidupan. Ya. Kenapa penting? Yang pertama ialah murid-murid saya akan disayangi dan dihormati oleh orang lain. Betul? Dengan nilai kerohanian, orang akan sayang kita, orang akan hormati kita. Kemudian yang kedua ialah hidup lebih harmoni dan sejahtera. Ia bermakna kita hidup, kita akan sentiasa bahagia. ...kita tidak akan rasa tertekan kerana nilai kerohanian telah berada dalam diri kita. Mm -hmm. Kan nilai kerohanian memberikan kita kedamaian tadi. So, hidup kita akan lebih harmoni dan sejahtera. Seterusnya, perkara yang ketiga ialah keputusan yang dibuat betul dan tepat. Bila ada nilai kerohanian, keputusan itu akan diimbang. Kita melihat adakah keputusan kita buat ini tepat mm -hmm. untuk diri kita, untuk orang lain. Maka, nilai kerohanian akan menjadi sesuatu yang mendorong kita untuk membuat keputusan yang tepat dalam hidup kita. Seterusnya Rina yeah. adalah berkaitan dengan menjadi inspirasi kepada orang lain. Yang inilah satu perkara yang saya harap murid-murid saya ni pada masa akan datang menjadi inspirasi kepada orang lain bukan di kalangan kawan saja kepada kaum-kaum lain sekali menjadi orang yang akan menunjukkan nilai kerohanian itu telah berjaya menjadikan kamu insan yang berguna kepada negara dan bangsa. Mudah-mudahan. Okey okay. seterusnya Rina. Mhm. Mm implikasi pengabaian nilai kerohanian dalam diri individu. Pada masa kini... Kepesatan kemodenan telah menyebabkan... Para remaja kita pada hari ini... Seperti meminggirkan... Keperluan kepentingan nilai kerohanian dalam hidup. Maka... Inilah yang akan berlaku, Rina. Inilah yang akan berlaku kepada murid-murid cikgu... Sekiranya kamu tidak menerapkan nilai kerohanian dalam hidup kamu. Implikasi. Lihat ya. Yang pertama... Bersikap materialistik. Maksudnya... Kalau cikgu susah nanti, kamu akan kedekut untuk bantu cikgu. Sebab kamu kamu mengamalkan atau tidak mengamalkan nilai kerohanian. Kamu kata kamu biarkan cikgu Habari susah. Kamu akan biarkan cikgu Habari susah ke Shina? Cuba jawab. Tak sekali cikgu. Okey, terima kasih. Bagus. Sayang Rina pada saya kan ni. Shina Rina pula dah. Okey, minta maaf. Kemudian gaya hidup jauh daripada ajaran agama. Bila nilai kerohanian tak ada dalam hidup, agama entah ke mana? Amalan entah ke mana, so hidup kita akan jadi orang yang tidak ada tingkah laku yang baik. Akhlak semestinya menjadi teruk. Okey. Seterusnya mengabaikan sikap peribadi mulia. Maksudnya mengabaikan sikap peribadi mulia ni di sini bermaksud tak ada contoh kepada orang lain dah. Tak menunjukkan satu perilaku yang tidak baik. Hmm. So orang akan melihat kita ni macam menyusahkan orang saja. Masih dengan nilai kerohanian, kita akan menjadi orang yang tak ada nilai peribadi yang mulia. Okay. Yang seterusnya bersikap angku dan sombong. Tidak mahu menerima apa-apa pendapat, tidak mahu mendengar apa-apa yang orang beritahu tentang tindakan kita. Kita menyatakan bahawa tindakan kita saja betul kerana kita tidak ada nilai kerohanian. Kita tidak ada nilai kedamaian dalam hati tadi. Tidak adanya kebenaran. Uh -huh. Tidak adanya kasih sayang. Okey, seterusnya kita lihat bersikap individualistik bolehkah kehidupan kita di dunia tanpa nilai kerohanian dan kita boleh hidup seorang? Tak boleh. Kita memerlukan sokongan daripada orang lain. Kita ni umpama sebuah pokok. Nilai kerohanian itu ni, umpama sebuah tanah yang luas seperti pokok. Dan kita semua, hega semua akan menjadi tanah yang tumbuh itu adalah nilai kerohanian yang akan memakmurkan dunia. Okey. Seterusnya nampak macam bombastik sikit ya Rina, tapi saya nak jelaskan kepada murid saya. Okey, seterusnya ialah mengingkari norma masyarakat. Kadang-kadang bila nilai keluarga yang tak ada, dia ingat dia saja yang betul. Mm -hmm. Tindakan dia saja yang betul. Kadang-kadang kita memerlukan pendapat orang lain sama. Janganlah mengingat norma masyarakat. Kalau dah kata norma masyarakat, contohnya Rina, yeah. kalau kita pelajar saya datang rumah saya, mm -hmm. kalau kata rumah saya bukalah kasut dekat luar. Janganlah pakai kasut ke dalam So contoh. Yeah. So itu norma masyarakat. Mm -hmm. Kalau contohnya balik sekolah, salam dengan mak, tapi SOP ni kena cuci tangan patuh dahulu suci bersih-bersih dah berubah kan, bukan mengingkari norma masyarakat tapi kita kena patuhi SOP, Aha. cuci tangan yang elok okay? yeah. seterusnya ialah hidup tidak tenteram nilai kerohanian tak ada dalam diri kedamaian dah tak ada, yeah. kasih sayang dah tak ada kebenaran hmm. tak ada, hidup akan jadi beremosi kita rasa macam hidup kita tidak bermakna lagi kemudian ialah mengabaikan nasihat orang tua dan keluarga apabila nilai kerohanian tak ada kita tidak lagi menghormati abang kita kita tidak menghormati lagi kawan kita kerana kita rasakan diri kita sahaja yang betul. Nilai kerohanian akan mengimbangkan perlakuan kita dengan apa yang kita lakukan dalam kehidupan seharian. Cikgu, bila uh, ini implikasi pengambayan nilai-nilai kerohanian, mungkin cikgu boleh bagi contoh implikasi tersebut. Okey. Contoh yang pertama, saya paling dekat dengan murid-murid saya. Ialah yang, perkara yang pertama, nilai kerohanian akan menyebabkan mereka gagal dalam peperiksaan mm -hmm. kerana mereka beremosi ketika... Uh, bersedia untuk menjawab peperiksaan umpamanya kerana imbangan dari aspek uh, dari aspek uh, hidup yang tidak tenteram mereka okay. kena menyusun hidup mereka agar tidak terlibat dengan perkara, -perkara yang tidak baik okay. seterusnya ada satu lagi contoh Rina uh -huh. uh, murid akan menjadi terkena satu keadaan di mana akan mengalami kemurungan mungkin kerana tiadanya imbangan nilai kerohanian dalam hidup okey okey okay. boleh Rina saya telah menjawab persoalan terima kasih cikgu jelas okay. di situ seterusnya. Seterusnya? Mm -hmm. Okey, seterusnya contoh tadi dinanya mm -hmm. saya berikan lagi contoh di sini dengan lebih, lebih jelas. Yeah. Okey, satu yang berlaku sekarang ialah menularkan isu-isu yang boleh mengganggu kita dalam awam seperti menyebarkan berita palsu. murid-murid mm -hmm. cikgu sekalian, berita palsu tak benar, kita mesti padam dan jangan sebar. Itu nilai kerohanian. Yang benar disebarkan, yang tidak patut kita padamkan. Yang kedua, Rina yeah. terlibat dengan gejala negatif yang boleh menjejaskan masa depan. Yang macam cerita tadi, penagihan dadah contohnya. Mm -hmm. Terlibat dengan gejala merempit. Terlibat dengan gejala vandalisme. Terlibat dengan buli cyber, umpamanya. Yang keadaan sekarang Rina eh? Ya. Yeah. Seterusnya ialah menjejaskan hubungan harmoni dalam institusi keluarga. Contohnya berlaku pertelingkahan dalam menyelesaikan suatu masalah. Dalam keluarga, masalah mesti diselesaikan secara rundingan dengan nilai kerohanian, kita mampu duduk satu tempat dan menyelesaikan isu dengan setenang-tenangnya. Seterusnya, ialah menggugat kepercayaan orang lain terhadap diri sendiri. Contohnya, tidak amanah dalam menjalankan tugas. Begitulah contoh-contohnya yang saya jelaskan tadi, Rina. Okey, cikgu. Boleh saya pergi ke slide seterusnya? Boleh, silakan. Okey, kita akan bincangkan beberapa soalan untuk panduan untuk melihat adakah murid-murid cikgu ini tadi dapat menangkap perkara yang ingin cikgu mereka kuasai. Boleh. Namun di sini saya minta izin Rina mm -hmm. untuk mempersilakan salah seorang daripada sini untuk membacakan slide saya. Boleh. Boleh saya panggil Hega Nathan untuk membacakan soalan di sini. Silakan Hega. Silakan cikgu. Boleh bacakan. Soalan contoh struktur. Satu, Pernyataan di bawah merujuk kepada sikap dan perilaku remaja. Kemarinan dan sikap generasi kini. Generasi muda kini kebanyakannya bersikap individualistik dan materialistik. Terdapat juga antara antara mereka yang tidak berbudi bahasa, tidak beradab sopan dan tidak berkeperibadian mulia. Mereka lebih mementingkan keseronokan hingga lupa akan nilai kerohanian. Kemanakah hala tuju mereka gelap? Okey terima kasih Hega. Di sini uh, Rina dan murid-murid sekalian, yeah. kamu telah pastikan di sini ada beberapa perkara yang penting. Tidak berbudi bahasa, berhadap sopan dan tidak peribadian mulia. Yeah. Tapi nasib baiklah murid saya yang di sini hari ini tidak mempunyai perkara-perkara ini. Namun, andaikan untuk menjawab persoalan ini sekiranya perkara ini tidak ada menjadi amalan dalam hidup kamu. Kita mm -hmm. melihat persoalannya di sini Rina. Ya. Yeah. Jelaskan dua nilai universal yang wajar diamalkan oleh remaja untuk menjauhi sikap tersebut dua nilai universal untuk menjauhi sikap yang tadi tu yang tidak berperadaan mulia yang tidak mempunyai budi bahasa dan hmm. sebagainya di sini ada dua nilai yang perlu diutarakan murid saya boleh saya tanya dekat murid siapa atau nilai yang pilih lah untuk silakan. saya kan uh, kalau boleh kita tanya adik sekejap ya adik Trisha betul saya sebut ya betul silakan adik Trisha Nilai yang pertama yang remaja perlu amalkan ialah kepercayaan kepada Tuhan. Contohnya, seseorang remaja yang mempunyai kepercayaan terhadap Tuhan tidak akan melakukan benda-benda yang buruk. Selain itu, remaja juga haruslah mempunyai nilai hormat. Contohnya, remaja haruslah uh, bercakap dengan uh, ...hormat semasa bertutur bersama ibu bapa mereka. Terima kasih, Baik. Tisha. Terima kasih. Bagus jawapan dia, Rina. Ya. Terima kasih banyak. Seterusnya, soalan yang kedua. Huraikan cara anda untuk meningkatkan nilai kerohanian. Tadi cikgu dah jelaskan cara-caranya, kan? Ya, betul. betul. Betul kan tadi, Rina? Betul. Kita nak pilih sesiapa untuk bacakan jawapannya untuk Kalau kita? Atau cadangan kita jawapannya? Kalau kita pilih Kasturi, boleh, cikgu? Boleh. Kasturi, silakan. Ada Kasturi, silakan. Oh, ya, yes, cikgu cara untuk meningkatkan nilai kerohanian ialah dengan mentaati ibu bapa sebab mereka telah pun bersusah payah membesarkan kita jadi kita haruslah mendengar nasihat mereka kedua kita haruslah sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada kerana a segala yang kita ada tu adalah pemberian Tuhan okey okey bagus juga jawapan kasturi tahniah kasturi jawapan yang bagus Sesuanya kenal pasti dua implikasi sekiranya seorang remaja terus mengamalkan nilai seperti pernyataan di atas. Okey, dua implikasi. implikasi. Uh, yang ini saya buka. Boleh angkat tangan adik-adik yang belum jawab lagi. Siapa nak jawab? Kita tengok siapa yang pantas. Servisian. Okey, silakan. Uh, Okey. Dua implikasi kalau kita tidak mengamalkan nilai kerohanian ialah kita tidak akan dihormati oleh masyarakat orang lain. Kita tidak akan mendapat tempat dalam masyarakat uh, contohnya dalam apa-apa perayaan ke apa uh, perayaan macam tu masyarakat tidak akan memberi uh, peluang untuk kita jika kita tiada nilai kerohanian selain itu kita juga uh, kita juga tidak akan dapat kasih sayang dari ahli keluarga kita uh -huh. sendiri dan juga kawan-kawan kita okay. Okey, baik. Bagus juga jawapan Syarwishan. Terima kasih Syarwishan. Tahniah jawapan yang baik. Hebat-hebat ya cikgu. Ya, cikgu, uh, banyak dah kita berkongsi uh, untuk slot ini. Kalau kita berehat sekejap boleh cikgu? Boleh Rina. Uh, Adik-adik, murid-murid kita berehat sekejap. Sekembali nanti kita teruskan pembelajaran kita. Di Teras Didik TV KPM. Okey masih lagi kita meneruskan pembelajaran kita dalam pendidikan moral dengan topik hari ini kerohanian membentuk individu bermoral. Okey cikgu kita teruskan pembelajaran Mulai, kita. Mari ya? kita teruskan okay. dan murid-murid cikgu telah bersedia ya. Sila angkat thumbs kata dah bersedia angkat Ah, Okey bagus. bagus. Okey, seterusnya kita akan bincang sedikit mengenai satu contoh soalan esei ya Rina. Okay. Di mana yang ini diambil daripada tajuk berita yang terkandung dalam buku teks pendidikan moral tentang lima yang ada pada mereka sekarang ini. Okey. Okey, yang itu yang menceritakan tentang aa, pelajar dipukul hampir 2 jam, murid trauma dibuli rakan, pelajar perempuan tinggal tiga ditahan kerana penyalahgunaan dada. Kemudian ketagihan web dalam kalangan remaja. Jadi kalau kita perhatikan, kesemua perkara ini berkaitan dengan dimensi moral perlakuan. Okey, perlakuan orang yang tidak betul, boleh tak hmm, kita tengok apa yang perlu kita kenal pasti. Tadi kamu dah baca betul bersama dengan cikgu. Apakah perasaan anda setelah baca tajuk berita tersebut? Rina kita nak pilih siapa ya Rina untuk kongsi dengan kita perasaannya. Ha, kalau cikgu bagi saya pilihan, saya nak dengar suara Cia. Silakan Cia. Uh kalau saya saya akan berasa sedih dan marah apabila membaca tajuk berita-berita yang dipaparkan di atas okey marah dan sedih sedih ke, ya yeah. mm -hmm. yeah. yang ini tadi Rina adalah berkaitan dengan dimensi moral emosi tadi penakulan emosi mm -hmm. pelajar mesti mengetahui bahawa sesuatu perkara yang sedih itu memberikan perasaan pada mereka sesuatu kalau sekiranya mereka salah mereka akan berasa bersalah kerana melakukan kesalahan itu yang penting dalam perasaan ini. So di sana tadi sebagai remaja tadi Ciah kata berasa sedih, mm. aa, berasa kecewa. Yeah. Itu menunjukkan bahawa perasaan yang positif, penalaran moral yang positif. Tiada lagi saya dengar cerita gejala negatif. Murid-murid mm. merasa gembira dan happy, maaf, rasa gembira mm. dalam kehidupannya. Salah, salah, salah kan, Cikgu? tu, salah. Mm. Salah tetap salah. Yeah, Okey, seterusnya ramalkan kesalahan akan berlaku sekiranya remaja mengamalkan tingkah laku ha ah, yang ini ramalkan yang ini siapa nak ramalkan untuk kita? Rina nak minta tolong siapa? Ah, kita minta tolong Shina boleh cikgu? Boleh Shina silakan, silakan. Shina. Okey uh, antara uh, kesan yang akan berlaku adalah uh, remaja akan mudah terpengaruh dengan gejala-gejala negatif. Uh -huh. uh, lagi uh, mereka juga akan bersikap uh, mementingkan diri uh, bersikap individualistik uh -huh. yang akan ah uh, mencemarkan uh, yang akan menghancurkan ah Uh, kehidupan mereka pada masa depan. Okey. Bagaimana Cikgu? Jawapan Shina? Hmm, sangat hebat. menarik. Hmm. Sangat menarik. Lina rasa bagaimana? Saya rasa hebat. Nampaknya Shina memahami pembelajaran kita pada hari ini, kan ya. Cikgu? Ya. sungguh gembira hmm. saya rasakan, ya. Hmm. Seterusnya di sini, jawapan anda adalah berdasarkan nilai-nilai universiti yang dipelajari. So nilai universiti tadi, yang macam saya cakap tadi lah. Kita kata hmm. berkaitan dengan matlamat tentang lima nilai tadi. Yeah. Namun, kita mintalah mereka sebut ...dua nilai pun cukup lah, Rina. Boleh. Rina nak pilih siapa pula kali ini? Okey. Okay. Saya rasa saya nak pilih ketua murid lah, cikgu. Boleh? Boleh. Okey. Silakan. Adik Hega. Baik, Kak. Uh -huh. Nilainya adalah... ...hormat dan juga kepercayaan kepada Tuhan. Uh -huh. Tepat. Tepat. Dan nilai-nilai lain juga masih lagi boleh diterima, Rina. Eh? Ya, yeah, betul, okay. cikgu. So di sini... Saya telah pun merumuskan bahawa uh -huh. dalam menjawab soalan AC ini, sebenarnya murid tidak terikat dengan mana-mana jawapan yang bersifat fakta. Mereka okay. bebas memberikan pendapat. Uh -huh. Kerana dalam penulisan AC ini, jawapan munasabah Sabah adalah diterima. Yeah. Dan murid-murid saya tadi telah okay. memberikan jawapan munasabah Sabah yang baik kepada saya uh -huh. dan saya menerima jawapan mereka mengenai... Yang pertama mereka berkongsikan tentang perasaan. Mm -hmm. Kemudian, Shina telah pendapat meramalkan kesan okay. sekiranya tiada nilai kerohanian dan Hegenan telah bantu kita menyatakan tentang dua nilai kerohanian yang sepatutnya diamalkan dalam kehidupan. Hmm, hmm. nampaknya lengkap pembelajaran hari ini cikgu. Yeah. Dan pastinya juga uh, kita nak tahu sedikit rumusan berkenaan dengan topik hari ini. Rina seperti yang telah saya tunjukkan tadi... Mm -hmm. Hati. Hati ini menceritakan segala-galanya. Yang pertama... Mm -hmm. Mengenai elemen... Apa tadi? Kedamaian. Kedamaian. Kebenaran. Mm -hmm. Serta... Kasih sayang. Kasih sayang. Murid-murid mm -hmm. saya... Saya sangat berharap... Pembelajaran ini akan menjadikan mereka... Di antara insan yang bermoral... Mm -hmm. Di mana mengutamakan amalan nilai bermoral ini dalam kehidupan. Pengamalan nilai kerohanian akan menjadikan kita percaya bahawa nilai kepercayaan kepada Tuhan, hormat baik hati akan lahir dengan sendirinya. Mm -hmm. Selain itu, yeah. pengamalan nilai kerohanian juga akan menjadikan seseorang individu itu bermoral dengan mengutamakan nilai bertanggungjawab serta nilai baik hati dalam kehidupannya. Namun di sini saya berharap murid saya mengetahui bahawa nilai kerohanian yang difikirkan dalam hati itu terbit dari segi perlakuan. Cikgu berharap apa yang difikirkan itu benar, yang ditindak dilakukan itu pun juga benar. Saya tidak mahu murid-murid saya mengetahui kesalahan tersebut tetapi tindakannya itu tetap dilakukan. Itulah yang saya harapkan kepada murid saya pada hari ini Rina. Baik. Semoga mereka akan menjadi insan yang mengutamakan nilai kerohanian dan mengetahui bahawa setiap tindakan yang mereka lakukan itu akan dinilai oleh Tuhan di masa akan datang dalam kehidupannya dalam kehidupan seharian. Baik, terima kasih banyak-banyak kita nak ucapkan kepada Cikgu Ahmad Hawari Hasin guru pendidikan moral Sekolah Menengah Kebangsaan Methodist ACS Sungai Siput. Perak. Ya. Dan pastinya pembelajaran hari ini dapat memberi manfaat bukan sahaja kepada anak-anak murid cikgu. Kita ada di sini adik Chia, adik Kasturi, adik Shina, adik Sharvishan, adik Trisha dan adik Hegana. Dan terima kasih adik-adik kerana memberi respon yang sangat baik terhadap pembelajaran hari ini. Terima kasih juga kepada adik kita yang berada di rumah yang turut serta belajar untuk memperolehi manfaat bersama. Okey adik-adik, lambai sikit. Terima kasih semua. Okey, terima kasih kami nak ucapkan uh, dan pastinya jadikan Didik TV KPM sebagai platform untuk anda menimba pelbagai ilmu pengetahuan dalam pembelajaran yang menyeronokkan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih adik-adik. Bye. Nilai kerohanian ini sangat penting dalam membentuk individu yang bermoral dan dapat membantu mewujudkan insan yang berkeperibadian mulia baik hati dan mempunyai jati diri yang tinggi serta dapat membezakan antara baik dengan yang buruk. Sebaliknya, pengabaian nilai kerohanian ini akan memberikan kesan negatif dalam kehidupan anak-anak kita di mana mereka akan menjadi angkuh, sombong, melipatkan diri dalam aktiviti yang tidak sehat serta tidak bersyukur atas segala kenikmatan hidup yang diperolehnya. Saya berharap agar semua ibu bapa memberikan penekanan kepada nilai-nilai kerohanian ini terhadap anak-anak sejak kecil lagi supaya dapat melahirkan mora insan yang berguna kepada diri sendiri, keluarga dan negara. Kerohanian adalah nilai positif dan unggul serta etika yang membantu perkembangan individu. Antara kepentingan nilai kerohanian ialah membentuk individu yang mulia Mengelakkan perbuatan negatif melahirkan individu yang berfikiran rasional. Antara cara meningkatkan nilai kerohanian ialah mengamalkan ajaran agama dalam kehidupan seharian. Melakukan aktiviti yang berfaedah dan sentiasa menghormati orang lain. Selamat maju jaya kepada semua murid Malaysia. KPM